Okey, cari cerun garis yang digambarkan pada graf. Maka cerun garis diertikan dengan kenaikan per pergerakan ataupun larian. Atau anda juga boleh lihat ia sebagai perubahan dalam y. Okey, perubahan dalam y per perubahan dalam X. Dan mari saya tunjukkan anda apa maksudnya. Maka mari mulakan dengan titik arbitrary pada garisan ini. Dan mereka warnakan beberapa titik tersebut. Jadi mari mulakan ada salah satu titik di sini. Maka jika mahu mulakan pada salah satu titik, mari kita mahu menukar X kita ke dalam arah yang positif. Mari kita ke kanan. Jadi mari kita katakan kita mahu pergi dari titik ini ke titik di sini. Berapa banyak yang kita perlu gerakkan dalam X? Maka jika kita mahu gerakkan dalam X, kita perlu pergi dari titik ini kepada ini. Dan kita pergi dari negatif 3 kepada kosong. Maka kita pergi dari negatif 3 kepada kosong. Jadi perubahan kita dalam X dan segitiga ini itu ialah delta ia bermaksud perubahan dalam. Perubahan kita dalam X ialah bersamaan dengan 3. Maka perubahan kita dalam X di sini ialah bersamaan dengan 3. Jadi apa perubahan kita dalam Y apabila perubahan kita dalam X ialah bersamaan dengan 3? Apabila kita gerakkan dari titik ini kepada titik ini, nilai X kita berubah kepada 3. Tetapi, apa berlaku pada nilai Y kita? Baiklah, nilai Y kita turun ke bawah. Ia pergi dari positif 3 kepada, kepada positif 2. Nilai Y kita turun sebanyak 1. Maka perubahan dalam Y ialah bersamaan dengan negatif 1. Kita naikkan negatif 1, kita sebenarnya pergi ke bawah. Oleh itu, kenaikan kita ialah negatif 1 apabila kita bergerak perubahan kita dalam X ialah 3. Perubahan Y per perubahan X ialah negatif 1 per 3. Atau kita boleh katakan cerun kita ialah negatif 1 per 3. Okey, ianya negatif 1 per 3. Dan saya mahu tunjukkan anda bahawa kita boleh lakukan ini dengan mana-mana dua titik pada garis. Kita boleh pergi lebih jauh dari 3 dalam arah X. Mari kita pergi pada arah yang lain. Mari mulakan pada titik di sini. Dan kemudian gerakkan ke belakang kepada titik di sini hanya untuk tunjukkan anda kita masih mampu mendapat hasil yang sama. Maka untuk pergi dari titik ini kepada titik itu, apakah perubahan kita dalam X? Jadi perubahan kita dalam X ialah di sini. Perubahan kita dalam x ialah jarak di sini. Kita mulakan pada 3, kita pergi pada negatif 3. Kita pergi semula kepada 6. Maka perubahan dalam x ialah bersamaan dengan negatif 6. Kita mulakan pada titik ini sekarang, maka di sini ialah perubahan kita dalam x ialah negatif 6. Dan kemudian apabila perubahan kita dalam x ialah negatif 6, apabila kita mulakan pada titik ini dan kita gerakkan 6 ke belakang, Apakah perubahan kita dalam y untuk mendapatkan titik tersebut? Baiklah nilai y kita pergi dari 1, itu ialah nilai y kita pada titik ini. Dan kemudian kita pergi semula pada titik ini, nilai y ialah 3. Maka sekarang nilai y ialah 3, oleh itu apa yang kita perlu lakukan? Kita gerakkan ke atas sebanyak 2, perubahan kita dalam y ialah bersamaan dengan 2. Maka di sini perubahan y kita ialah bersamaan dengan 2. Cerun ialah perubahan dalam Y per perubahan dalam X atau kenaikan per pergerakan. Perubahan dalam Y ialah kenaikan, perubahan dalam X ialah pergerakan. Berapa banyak pergerakan dalam arah melintang. Jadi kenaikan per pergerakan dalam contoh ini ia akan menjadi 2 per negatif 6 iaitu sama dengan negatif 1 per 3. Okay, kita tuliskan di sini dan anda boleh nilaikan sendiri. Ambil mana-mana dua titik mulakan pada salah satu daripada dua titik dan cari apakah pergerakan untuk mendapatkan ke titik seterusnya dan kemudian apa ialah kenaikan untuk mana-mana garis cerun tidak berubah. Mari saya lakukannya semula. Di sini kita perlu gerakkan dalam arah positif 3 maka itu ialah pergerakan kita. Jadi di sini ialah positif 3. Tetapi apa kenaikan kita? Baiklah, kita sebenarnya turun ke bawah. Jadi ini kita ada kenaikan negatif. Kenaikan kita ialah negatif 1. Maka kita ada negatif 1 sebagai kenaikan kita. Kita turun ke bawah. Pergerakan atau larian kita ialah positif 3. Jadi cerun kita di sini ialah negatif 1 per 3.